มาได้บนบินกูตำราบนป่าอย่าดอก
iwan lah. Atau uri lang lah ka. Jangan lupa spray. Jadi ujungnya tak abun bilang atas apa Japar. Sana. Uru. Keburu. Mer kayak bapak tak buang mah. Tol. Jolok anak Tol. Kita potong. Tara. Talo. Talo. Ya. Tahela. Yang ini lebaran bah. Tetang oh. Ingatkan Mamar tak boleh lah. Boleh. Setan itu lamun. Oh, tara. Oh, lebaran bah. Lu ngapi tapi orang ini. Tajabi. Mimuru bi. Coba. Nabi yang tabungnya. Mun kui benang jahit doang nyaman ji ba. Benang jahit lampi ba. Di bolan na ji panjapar ji. Malam ni. Telo. Ya, Ada kui bil. Iya. Biang dan. Ada ibu bil. Kotem dah bun payah dah.